Okey, bila dah buang air panas tu, dia mula nak jadi hitam balik lah. Nampak tu? Sikit-sikit. Ya, sebab mak dia masih panas lagi. So, nanti kalau dia sejuk, dia akan hitam terus lah. Kita nak cepat, kita perlu masukkan air sejuk. Baiklah. So, dia dah mula nak hitam. Nampak dah hilang. Okey, hitam sepenuhnya.